diharap para hadirin dapat mengambil tempat duduk masing-masing sementara menunggu ketibaan yang berbahagia Tan Sri Datin Nurazah binti Omar, Ketua Setiausaha Bahagian Bahagian Hubungan Antarabangsa Kementerian Pengajian Tinggi, dan diiringi yang berbahagia Profesor Teknologi Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi. Kerjasama para hadirin juga dipohon untuk menetapkan telefon ke mod senyap demi kelancaran majlis kita pada hari ini. Terima kasih.
mengumumkan ketibaan yang berbahagia, Datin Razah binti Omar, Setiausaha Bahagian, Bahagian Hubungan Antarabangsa, Kementerian Pengajian Tinggi, diiringi oleh yang berbahagia, Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor, Pendidikan dan Inovasi. Hadirin dipersilakan berdiri. Majlis dimulakan dengan nyanyian lagu negaraku dan terbilang UMK.
Hadirin dipersilakan duduk. Sali menyalilah di kau, mencari raksa mengisi belika tubuhku. Agar aku bisa berdiri tegak dan segar bagaikan laksmana Melayu. Sepuluh helai daun sirih ku kertas bersama bunga cengkih, carilah di dalam darah merah pekat mengisi urangku agar bisa ku melangkah gagah dan tampan. Di mana bumi ku pijak, di situ langit ku jujur. Alam-alam menggeluh perkasa, dia sampai depankan lengan. Oh, oh, oh. Aku seru menterah pusataku, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah. Menyalilah di kau, menjadi raksa mengisi belika tubuhku. Agar aku bisa berdiri tegak dan segar bagaikan laksmana Melayu. Di mana bumi ku pijak, di situ langit ku jujur. Alam-alam menggeluh perkasa, biar sampai depankan lengan. Oh, oh, oh. Aku seru menterah pusakaku, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah semerah padi, menterah semerah padi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berbahagia, Datin Nurazah binti Omar, Siti Usaha Bahagian,
Bahagian Hubungan Antarabangsa Kementerian Pengajian Tinggi. Mewakili yang berbahagia, Datuk Seri Abdul Razak bin Jaafar, Ketua Setiausaha Kementerian Pengajian Tinggi. Yang berbahagia, Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Universiti Malaysia Kelantan. Yang berbahagia, Profesor Dr. Nik Mahiran binti Nik Muhammad, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Kelantan. Yang berusaha, Tuan Haji Rosli bin Idris, Pengarah Politeknik Kota Baru Kelantan. Mewakili yang berusaha, Teknologis Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti Kementerian Pengajian Tinggi. Yang berbahagia, Profesor Dr. Muhammad bin Ismail, Pengarah Kanan Institut Keusahawanan UMKEI. Pegawai-pegawai kanan Kementerian Pengajian Tinggi, pegawai-pegawai kanan Universiti Malaysia Kelantan, pengarah-pengarah Pusat Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi, agensi-agensi dan semua hadirin yang menjayakan Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program. Universiti Malaysia Kelantan merakamkan ucapan terima kasih dan mengalu-alukan kehadiran yang berbahagia Datin Dorazah binti Omar, Setiausaha Bahagian, Bahagian Hubungan Antarabangsa Kementerian Pengajian Tinggi beserta div-div jemputan atas kesudian meluangkan masa bagi Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program and Pitching Competition SEIP 2022. Sayang kumbang mencari makan, terbang seiring di tepi kali. Selamat datang kami ucapkan, moga diiringi restu ilahi. Bagi memohon keberkatan perjalanan majlis kita pada hari ini, marilah sama-sama kita membaca Ummul Kitab. Al-Fatihah. Amin ya Rabbal Alamin. Untuk makluman bersama, Structured Entrepreneurial Incubator Program atau SEIP merupakan inisiatif program keusahawanan nasional di bawah Kementerian Pengajian Tinggi yang bertujuan membangunkan syarikat pelajar berteraskan produk inovasi. Inisiatif ini adalah selari dengan hasrat KPT menerusi Plan Tindakan Keusahawanan 2021-2025 dalam melahirkan lebih ramai usahawan graduan berinovatif dan kreatif yang berfokus kepada opportunity-driven entrepreneur instead of necessity-driven entrepreneur. Sebagai pembuka tirai, majlis dengan penuh takzim menjemput dan mempersilakan yang berbahagia Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi untuk menyampaikan ucapan aluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih kepada saudara pengacara majlis. Yang bahagia Datin Norazah binti Omar, Setiausaha Bahagian Bahagian Hubungan Antarabangsa KPT, yang mewakili Datuk Seri Abdul Razak bin Jaafar, Ketua Setiausaha Kementerian Pengajian Tinggi. Yang bahagia Profesor Dr. Nik Mahiran binti Nik Muhammad, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, salah seorang yang memberi idea awal wujudan program SEIP ini pada awal-awalnya. Yang berusaha Tuan Haji Rosli bin Idris, Pengarah Politeknik Kota Baru Kelantan, mewakili yang berusaha TS Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti KPT. Yang bahagia Profesor Dr. Muhammad bin Ismail, Pengarah Kanan Institut Keusahawanan UMKEI, pegawai-pegawai kanan Kementerian Pengajian Tinggi, pegawai-pegawai kanan Universiti Malaysia Kelantan, pengarah-pengarah Pusat Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi, agensi-agensi dan semua hadirin yang menjayakan Majlis Penutupan
Structured Entrepreneurial Incubator Program ataupun SEIP. Tidak lupa kepada guru-guru dan para pelajar lah yang dapat hadir pada petang ini untuk menjayakan program hari ini. Alhamdulillah, dengan izin dan kurnianya juga, dapat kita bersama-sama dalam majlis penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program, SEIP. Sesungguhnya, pengajaran program ini merupakan manifestasi kesungguhan, komitmen dan iltizam UMK sebagai penyelaras bersama rakan strategik IPT yang lain dalam memperkasakan lagi agenda keusahawanan di sektor pengajian tinggi yang pada akhirnya dapat memberikan sumbangan bermakna kepada aspirasi untuk menjadikan Malaysia sebuah negara keusahawanan menjelang 2030. Sebelum itu, saya juga ingin menyampaikan salam daripada yang bahagia Profesor Razli Cik Razak, Naib Chancellor kita yang tidak dapat hadir pada hari ini. Memandangkan beliau terpaksa ke program SUKIP, penutup SUKIP 2022 di Kuala Lumpur. Alhamdulillah, setelah dinobatkan sebagai pemenang anugerah institusi terbaik keusahawanan bagi kategori Universiti Sempena Majlis Anugerah Keusahawanan AKKPT 21, agenda keusahawanan di IPT terus diperhebat dengan UMK terus memainkan peranan yang aktif dan agresif serta proaktif. Perwujudan program keusahawanan berimpak tinggi seperti SEIP 2022 ini telah menjadi bukti yang sesungguhnya ekosistem keusahawanan yang kondusif melibatkan pembangunan dan pendidikan keusahawanan melalui program-program keusahawanan yang lebih terancang dan holistik melalui kolaborasi bersama rakan-rakan IPT, agensi kerajaan, rakan industri dan masyarakat. Hadirin yang saya kasihi sekalian, salah satu aspek keusahawanan yang paling penting dalam cabaran global hari ini ialah keupayaan untuk bertindak sebagai pemacu kemajuan sosial dan ekonomi. Secara umumnya, fungsi keusahawanan dalam pembangunan ekonomi tidak terhad kepada peningkatan kadar pengeluaran dan pendapatan per kapita. Sebaliknya, ia juga melibatkan perubahan kepada struktur syarikat dan masyarakat. Ingin saya tekankan, ramai usahawan gagal menguruskan perniagaan dalam persekitaran perniagaan yang mencabar dan sentiasa berubah. Puncanya, disebabkan kurangnya keupayaan dalam menangani situasi persaingan produk yang memberi impak positif kepada sosioekonomi, budaya dan masyarakat. Justru itu, permasalahan ini dapat diatasi dengan mengambil kira inovasi sebagai elemen penting dalam pembuatan produk perniagaan kita. Berdasarkan statistik pada Mei yang lalu, prospek perniagaan pasaran kekal positif dengan petunjuk keyakinan pasaran sebanyak 3.5% bagi suku kedua. Selain itu, Jabatan Perangkaan Malaysia juga merekodkan bahawa dalam tempoh 6 bulan bagi April hingga September 2022, prestasi peniaga akan dijangka kekal optimistik terhadap prospek perniagaan mereka dengan imbangan bersih sebanyak 25%. Justru itu, saya yakin Structured Entrepreneurial Incubators Program ataupun SEIP merupakan salah satu inisiatif program keusahawanan nasional oleh Kementerian Pengajian Tinggi KPT dapat membantu usahawan pemula dalam mengkomersialkan produk berasaskan inovasi dan teknologi serta selari dengan objektif pelaksanaannya untuk membangunkan sekurang-kurangnya 10 produk yang berteraskan inovasi daripada Structured Incubators yang wujud dari program SEIP ini. InsyaAllah, setiap usahawan perlu mempersiapkan diri dengan pendidikan, pengetahuan dan kemahiran tinggi untuk membolehkan mereka bergerak pantas dalam perniagaan yang semakin mencabar. Hadirin yang saya muliakan, saya yakin bahawa keusahawanan dan inovasi kini menjadi komponen penting dalam sistem pendidikan tinggi. Selain bersifat inovasi, pendidikan yang dijalankan juga haruslah diterjemah untuk manfaat masyarakat dan memenuhi kehendak industri. Program SEIP ini adalah bertepatan untuk mencapai objektif dasar keusahawanan negara yang mana universiti sebagai pusat keilmuan haruslah bertindak proaktif bagi mencapai objektif DKN 2030, dasar keusahawanan negara 2030.
Samping itu, program SEIP juga menjadi platform pemindahan ilmu kesawanan secara berstruktur, sistematik dan berterusan bagi membangunkan idea inovatif kreatif kesawanan sosial yang akan beri impak positif dengan pembangunan pusat inkubator sebagai pusat penjanaan idea dan pengkomersialan produk bagi pelajar, komuniti dan industri mikro, kecil dan sederhana. Saya difahamkan program SEIP melibatkan 7 IPT yang terdiri daripada 5 universiti awam dan 2 politeknik terpilih, iaitu Universiti Malaysia Kelantan, Universiti Putra Malaysia, Universiti Utara Malaysia, Universiti Teknologi MARA, UiTM Cawangan Kelantan dan Selangor, Universiti Teknikal Melaka UTEM, Politeknik Muazzam Shah PMS dan Politeknik Melaka PMK. Program SEIP ini terbagi kepada 10 inkubator yang merangkumi 5 kluster utama, iaitu teknologi digital, industri agro kreatif, perusahaan sosial dan sains dan teknologi. Alhamdulillah, program SEIP ini juga telah melakar kejayaan. Antaranya, hampir semua inkubator telah merekodkan hasil jualan purata melebihi RM36,000 dengan pencapaian tertinggi jualan tahunan sebanyak RM150,000. Tahniah diucapkan. Ini dari tempoh Januari 2021 sehingga Julai 2022. Selain daripada itu, mereka juga telah memperolehi anugerah inovasi emas, pingat emas, menghasilkan penerbitan berkualiti, mendapat sijil profesional, geran dari agensi-agensi kerajaan dan produk inkubator telah diiktiraf sebagai produk berkualiti MyGap daripada MAFI. Syabas dan tahniah saya ucapkan kepada semua peserta SEIP yang telah menunjukkan kesungguhan dan kualiti yang amat cemerlang. Sekali lagi lah tepukan paling gemuruh kepada peserta semua. Bagi maksud meneruskan agenda inovasi berimpak tinggi, institusi keusahawanan UMK, UMPEI yang diketuai oleh Profesor Muhammad melalui Ignite Venture Lab, yang ini satu inisiatif terbarulah daripada UMK ataupun kita kenali sebagai IVL, telah ditubuhkan khasnya untuk mencetuskan nilai inovasi kepada produk syarikat pemula pelajar UMK. IVL bertindak sebagai penyedia perkhidmatan, provider bagi program dan fasiliti yang berorientasikan design thinking dan pencetus transformasi digital di kalangan usahawan-usahawan konvensional yang telah bersedia menangani rintangan era digital. Bergerak ke hadapan, UMK melalui IVL meletakkan sasaran menghasilkan 50 syarikat pemula berteraskan inovasi dengan hasil jualan berjumlah 1 juta pada tahun 2025, insyaAllah. Saya yakin UMK menerusi UMKEI mempunyai kepakaran, kualiti dan komitmen yang jitu dalam merealisasikan visi dan misi ini tercapai. Untuk makluman, di UMK kita telah banyak menghasilkan business entrepreneurs, normal entrepreneurs. Untuk menuju ke hadapan, UMK telah mewujudkan Ignite Venture Lab ni lah, yang menggabungkan inovasi dan juga keusahawanan bersama melalui inkubator yang baru kita tubuhkan. Kita namakan Innovation Based Entrepreneurs, the new term yang akan kita gunakan kerap lah di UMK ini. So, rakan-rakan universiti yang lain ataupun politeknik, bolehlah kita bersama-sama melihat konsep baru ini untuk kita memastikan kita boleh menghasilkan entrepreneurs, innovation based entrepreneurs dalam masa terdekat. Saya juga dimaklumkan pagi tadi telah berlangsung SEIP pitching competition yang mana pengumuman pemenang dan penyampaian hadiah akan dilaksanakan sebentar saja lagi. Tahniah saya ucapkan kepada semua bakal pemenang dan terima kasih kepada panel juri dan pempamer reward yang hadir dari, yang ini saya kena sebutkanlah, Bank Rakyat, Malaysia Research Accelerator for Technology and Innovation Meranti, Yayasan Inovasi Malaysia SME Corp, Pusat Usahawan MARA PUSMA, Tekun Nasional Negeri Kelantan, Majlis Amanah Rakyat MARA, Kelab Usahawan Wanita Kelantan KUAK, Perbadanan Nasional Berhad BENAS dan Ibnu Sina Eyewear.
Saya amat menghargai komitmen ini dan mengharapkan lebih banyak kerjasama strategik berimpak tinggi dapat kita jalinkan. Satu tepukan lagilah sekali kepada kita punya collaborators. Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian, Ben Franchia, salah seorang pakar perunding pemasaran digital global, pernah berkata yang berbunyi, "If you wait too much, you will never get anything done." Seorang itu perlulah membina peluang yang tepat untuk mengembangkan kejayaan demi mendapatkan hasil dan matlamat yang diinginkan tanpa menunggu peluang untuk datang bergolek. Pesanan saya kepada semua peserta keusahawanan SEIP pada hari ini, jadilah usahawan yang proaktif, ciptalah peluang yang ada dengan terus berfikir di luar kotak dan bersaing dengan dunia luar yang lebih mencabar dan seterusnya mencapai kejayaan yang anda inginkan. Akhir sekali, setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada Kementerian Pengajian Tinggi Yang Bahagia Datin Nur Azhar binti Omar, Setiausaha Bahagian Hubungan Antarabangsa, Kementerian Pengajian Tinggi. Terima kasih Datin yang sudi datang ke UMK mewakili Yang Bahagia Datuk Seri KSU di atas keyakinan yang diberikan kepada UMK untuk menganjurkan CF pada kali ini. Pada Datin dan juga Puan Hazlin yang hadir, insyaAllah UMK akan terus bersama-sama KPT lah untuk menganjurkan SEIP ini untuk tahun-tahun yang mendatang sebagai sekretariat, insyaAllah. Tidak lupa pada rakan-rakan universiti, pengarah-pengarah keusahawanan di universiti lain untuk sentiasa bersama-sama kami lah, insyaAllah. Saya juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan kepada Prof. Dr. Nick Mahiran lah. Nick Muhammad, Timbalan Net Chancellor Akademik dan Antarabangsa. Sebelum ni beliau merupakan pengarah kanan UMKI yang banyak menggerakkan idea-idea keusahawanan di UMK. Satu tepukanlah pada Prof. Nick. Seterusnya, saya zahirkan ucapan syabas dan tahniah kepada Prof. Dr. Muhammad Ismail, pengarah kanan UMKI yang baru dilantik sebagai Profesor penuh baru-baru ini. Tahniah, Prof. Kita dah merasalah kambing daripada Prof. Muhammad ni. Terima kasih. Dan tidak lupa kepada seluruh jawatankuasa Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program SEIP, tanpa kalian tidak adalah majlis pada hari ini. Yang ni kena sebut betul-betul pengarah-pengarah pusat keusahawanan IPT lah yang sentiasa menjadi driver kepada semua aktiviti keusahawanan di universiti masing-masing. Tidak lupa kepada peserta SEIP serta kepada semua pihak yang terlibat atas segala komitmen yang diberikan dalam menjayakan program ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berbahagia Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Universiti Malaysia Kelantan atas ucapan sebentar tadi. Kalau Tuan pikat kenari, jangan patahkan batang jerami. Kepada Puan sembah diberi, mohon berucap di majlis kami. Tanpa melengahkan masa, majlis diteruskan dengan ucapan oleh Yang Berbahagia Datin Nur Azhar binti Omar, Setiausaha Bahagian Hubungan Antarabangsa Kementerian Pengajian Tinggi, mewakili Yang Berbahagia Datuk Seri Abdul Razak bin Jaafar, Ketua Setiausaha Kementerian Pengajian Tinggi, seterusnya merasmikan Majlis Penutup Structured Entrepreneurial Incubator Program SEIP 2022. Dengan segala hormatnya dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih saya ucapkan kepada pengacara majlis. Yang Berbahagia Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berbahagia Profesor Dr. Nick Mahiran binti Nick Muhammad, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa Universiti Malaysia Kelantan. Yang Berusaha Tuan Haji Rosli bin Idris,
Pengarah Politeknik Kota Baru Kelantan mewakili Yang Berusaha TS Zainab binti Ahmad, Ketua Pengarah Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti Kementerian Pengajian Tinggi, Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad bin Ismail, Pengarah Kanan Institut Keusahawanan, Pegawai-Pegawai Kanan Kementerian Pengajian Tinggi, Pegawai-Pegawai Kanan Universiti Malaysia Kelantan, Pengarah-Pengarah Pusat Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi, agensi-agensi dan semua hadirin yang menjayakan Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program. Terlebih dahulu, saya ingin menzahirkan rasa syukur di atas kesempatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya dapat kita bersama berkumpul di Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program pada hari ini. Saya doakan semuanya berada dalam keadaan yang baik dan sihat hendaknya. Setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih saya ucapkan kepada semua pihak yang terlibat dalam menjayakan program yang julung-julung kali dianjurkan ini, terutamanya kepada Universiti Malaysia Kelantan menerusi Institut Keusahawanan UMK yang telah bergabung tenaga dengan Unit Keusahawanan Bahagian Penyelarasan Strategik Kementerian Pengajian Tinggi dalam menjayakan program ini. Sebagai universiti yang memfokuskan kepada bidang keusahawanan, UMK telah memperagakan komitmen tinggi dan usaha yang jitu dalam memperkasakan agenda keusahawanan di IPT. Syabas dan tahniah. Hadirin yang saya hormati sekalian, umum mengetahui perusahaan mikro, kecil dan sederhana merupakan antara penyumbang kepada keluaran dalam negara kasar, KDNK negara. Menurut laporan prestasi perusahaan mikro, kecil dan sederhana 2021 yang dikeluarkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, PMKS menyumbang sebanyak 37.4% kepada KDNK negara. Walaupun berlaku penurunan 0.7% daripada prestasi tahun sebelumnya, Malaysia dilihat sedang memperoleh semula momentumnya apabila negara beralih ke fasa 4 Pelan Pemulihan Nasional PPN dan pembukaan semula sempadan antarabangsa sekitar Mei 2022. Landscape PMKS di Malaysia juga telah berkembang dengan baik sejak tahun 2016 sehingga 2021. Berdasarkan data terkini Malaysia Statistical Business Register yang diterbitkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia, terdapat lebih 1.2 juta PMKS pada tahun 2021 yang menyumbang sebanyak 97.4% daripada keseluruhan pertubuhan perniagaan di Malaysia. Jumlah tersebut mencatatkan peningkatan lebih daripada 140,000 buah pertubuhan perniagaan berbanding sejumlah 1,086,157 PMKS pada tahun 2016. Secara umumnya, ia mencatatkan kadar pertumbuhan purata sebanyak 5.2% setahun sepanjang tempoh 6 tahun tersebut. Ini merupakan satu perkembangan yang amat memberangsangkan. Dengan sokongan pelbagai pihak dalam pembangunan PMKS di Malaysia dan kesan ledakan revolusi industri 4.0 khususnya dalam bidang digital, trend pertumbuhan PMKS ini dijangka akan terus berkembang dan memberi pulangan positif kepada negara. Hadirin yang saya hormati sekalian, di peringkat pendidikan tinggi, agenda pembangunan keusahawanan telah lama digarap. Bermula daripada pengenalan dasar pembangunan keusahawanan institusi pengajian tinggi pada tahun 2010. Bagi mendukung kelestarian agenda keusahawanan di IPT serta usaha untuk melahirkan lebih ramai usahawan dalam kalangan pelajar dan graduan IPT, dua dokumen induk telah dibangunkan iaitu Pelan Tindakan Keusahawanan Institusi Pendidikan Tinggi PTKIPT 2021 hingga 2025 dan Panduan Pendidikan Keusahawanan Bersepadu IPT.
Atas komitmen dan usaha berterusan yang dilaksanakan, bidang keusahawanan telah mula berkembang sebagai satu pilihan kepada pelajar untuk menjana pendapatan selain mengasah kemahiran insaniah atau soft skill mereka. Pada tahun 2021, sejumlah 93,352 pelajar telah menjalankan perniagaan semasa dalam pengajian, manakala 9,131 daripada mereka meneruskan aktiviti perniagaan selepas menamatkan pengajian. Saya yakin melalui penekanan dan galakan berterusan, bidang keusahawanan ini akan terus berkembang dan menjadi antara pilihan kerjaya dalam kalangan pelajar di IPT setelah mereka menamatkan pengajian. Dalam merancakkan penubuhan syarikat pemula oleh pelajar IPT dan graduan, penubuhan inkubator keusahawanan merupakan inisiatif jangka panjang yang berpotensi tinggi untuk melahirkan usahawan yang lebih kompeten dan berdaya saing. Konsep inkubator itu sendiri yang dilengkapi dengan sistem sokongan serta kemudahan fasiliti berupaya memberikan sokongan yang kukuh kepada syarikat-syarikat pemula tersebut. Kajian yang dijalankan oleh International Business Innovation Association, sebuah organisasi bukan berteraskan keuntungan yang berpengkalan di Amerika Syarikat, mengatakan bahawa perniagaan yang dimulakan di dalam inkubator mempunyai peratus kemampanan perniagaan pada kadar 87% berbanding 44% sahaja jika melakukan sendiri tanpa sokongan inkubator. Hadirin yang saya hormati sekalian, saya ingin berkongsi kisah kejayaan dua usahawan graduan yang berkembang maju daripada program inkubator yang dibangunkan di IPT. Pertama, saudara Arif Tukiman, graduan Sains, Sarjana Muda Sains Komputer dan Sarjana Keusahawanan Teknologi Maklumat daripada Universiti Teknologi Malaysia, UTM, yang tersenarai dalam Forbes 30 Under 30 Asia pada tahun 2020. Syarikat awal beliau, Cool Code, telah bermula di inkubator Magic di UTM pada tahun 2015. Melalui bimbingan dan latihan yang diterima di inkubator berkenaan, beliau kemudiannya menubuhkan syarikat Run Cloud, iaitu syarikat yang menawarkan perkhidmatan web server, management panel dan web deployment yang kini mempunyai hampir seramai 300,000 pelanggan di seluruh dunia. Kedua, saudara Wan Azahan Helmi, pelajar jurusan Sarjana Muda Keusahawanan daripada Universiti Malaysia Kelantan, UMK. Beliau merupakan pemilik King Odin HQ yang juga merupakan syarikat yang menunjukkan prestasi yang amat membanggakan. Syarikat beliau yang menerima bimbingan di inkubator 2U2I di UMK kini telah mencatatkan rekod jualan tahunan mencecah jutaan ringgit. Pemilik jenama ini juga telah berjaya menawarkan pekerjaan kepada lebih 1,000 anak muda, ibu tunggal dan mereka yang mencari kerja melalui sistem ejen di seluruh negara. Syabas dan tahniah saya ucapkan. Semoga kejayaan yang ditempa oleh dua orang graduan ini akan menjadi pencetus semangat kepada pelajar IPT yang lain untuk menceburi bidang keusahawanan khususnya melalui program-program inkubator yang disediakan di institusi masing-masing. Hadirin yang saya kasihi sekalian, Structured Entrepreneurial Incubator Program merupakan program latihan kemahiran keusahawanan di 10 buah inkubator yang disediakan di IPT terpilih. Melalui inkubator ini, peserta menerima latihan dan bimbingan perniagaan secara terus daripada pakar-pakar dalam kalangan ahli akademik dan pemain industri. Sebanyak 5 kluster utama inkubator telah diwujudkan, iaitu teknologi digital, sains dan teknologi, industri agro, keusahawanan sosial dan industri kreatif. Pelaksanaan program rintis ini melibatkan 7 buah IPT, iaitu Universiti Teknologi Mara UITM,
University Technical Malaysia Melaka UTM, University Malaysia Kelantan UMK, University Putra Malaysia UPM, University Utara Malaysia UUM, Politeknik Muazzam Shah dan Politeknik Melaka. Saya dipahamkan bahawa pencapaian bagi 10 inkubator yang telah ditubuhkan amat baik dan menunjukkan hasil yang positif. Bagi tempoh Januari 2021 hingga Julai 2022, jumlah pendapatan yang dijana secara keseluruhannya mencecah RM360,000 Malaysia. Selain itu, produk-produk inovasi yang dihasilkan juga daripada program ini berkualiti tinggi dan mempunyai prospek pasaran yang besar. Misalnya syarikat Eureka Technology Solutions daripada inkubator UTM telah menghasilkan produk berupa sistem yang boleh memantau parameter asas pertanian seperti suhu baja, kelembapan udara, cahaya matahari dan kelembapan tanah secara atas talian sepenuhnya. Saya yakin dan percaya menerusi latihan, bimbingan dan sokongan yang diterima oleh peserta melalui inkubator-inkubator yang ditubuhkan berupaya meningkatkan kompetensi dan daya saing mereka di pasaran terbuka. Hadirin yang saya hormati sekalian, besarlah harapan saya untuk melihat agenda keusahawanan di sektor pendidikan tinggi dapat terus diperkasa dan ditingkatkan lagi menerusi pelaksanaan pelbagai strategi dan inisiatif yang telah digariskan. Terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada para peserta, mentor, rakan-rakan industri serta semua pihak yang terlibat untuk menjayakan program ini. Ucapan terima kasih dan setinggi-tinggi penghargaan juga ingin saya zahirkan kepada Universiti Malaysia Kelantan melalui Institut Keusahawanan UMK selaku penyelaras bersama kementerian dalam memastikan program ini dapat dilaksanakan dengan baik dan lancar. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datin Nurazah binti Omar atas ucapan sebentar tadi. Yang Berbahagia Datin dimohon untuk terus berada di pentas bagi upacara seterusnya. Untuk itu, majlis ingin mempersilakan sekali lagi Yang Berbahagia Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Pendidikan dan Inovasi, Yang Berbahagia Profesor Dr. Nik Mahiran binti Nik Muhammad, Timbalan Naib Chancellor Akademik dan Antarabangsa, Yang Berusaha Tuan Haji Rosli bin Idris, Pengarah Politeknik Kota Baru Kelantan, dan Yang Berbahagia Profesor Dr. Muhammad bin Ismail, Pengarah Kanan Institut Keusahawanan UMK, untuk bersama-sama Yang Berbahagia Datin di pentas bagi menyempurnakan gimmick simbolik Majlis Penutupan Structured Entrepreneurial Incubator Program SEIP 2022. Demikian tadi simbolik penutupan Majlis SEIP 2022. Yang Berbahagia Datin dan Didi Kehormat dimohon untuk terus berada di pentas untuk sesi penyampaian hadiah dan anugerah. Hadirin yang dihormati sekalian, marilah sama-sama kita saksikan montaj program SEIP 2022. Menyediakan inkubator keusahawanan bagi membantu pelajar mendapat latihan yang sistematik dalam menguruskan perniagaan dengan bantuan mentor keusahawanan daripada IPT sendiri atau dalam golongan usahawan.
Hadirin yang dihormati sekalian, sebagai sebuah projek rintis, SEIP 2022 telah melibatkan 10 ketua projek inkubator yang terdiri daripada Universiti Malaysia Kelantan, UMK, Universiti Putra Malaysia, UPM, Universiti Utara Malaysia, UUM, Universiti Teknologi Mara, UITM Cawangan Selangor dan Kelantan, Universiti Teknikal Malaysia Melaka, UTEM, Politeknik Muazzam Shah, Pahang serta Politeknik Melaka. Sebagai tanda penghargaan dan terima kasih atas komitmen yang telah diberikan oleh setiap inkubator, majlis dengan sukacita menjemput para ketua inkubator untuk menerima sijil penghargaan. Dipersilakan Dr. Siti Azma binti Jusuf alias Yusuf dari Universiti Teknologi Mara, Cawangan Selangor. Nama inkubator, Aiko Works by Marker Lab. Seterusnya dipersilakan Dr. Nur Azlina binti Ismail mewakili Dr. Wan Fairoz binti Wan Yaakob daripada UITM Cawangan Kelantan. Nama inkubator, Digital Data Prono Incubator. Seterusnya dipersilakan Encik Saiful Bakhtiar bin Masduki dari Politeknik Muazzam Shah. Nama inkubator, Polyagro at PMS. Dipersilakan Profesor Madya Dr. Mas Hariza binti Ali alias Hamid dari Universiti Putra Malaysia. Nama inkubator, Top Agro at UPM. Seterusnya dipersilakan Profesor Madya Teknologis Dr. Nik Zulkarnain bin Khaizir daripada Universiti Malaysia Kelantan dengan nama inkubator Creativation Lab UMK. Dipersilakan Encik Ahmad Faiz bin Jamal Abdul Nazir, Timbalan Ketua Inkubator mewakili Dr. Wan Nur Hayati binti Wan Ahmad daripada Universiti Utara Malaysia dengan nama inkubator S-Cube. Seterusnya dipersilakan Puan Norena binti Abdullah, Timbalan Ketua Inkubator, mewakili Puan Nur Suhaili binti M. Muhammad Nur dari Politeknik Melaka dengan nama inkubatornya, Busy Biz Chiki. Dipersilakan Dr. Nur Raihani binti Zainul mewakili Dr. Anis Amira binti A.B. Rahman dari Universiti Malaysia Kelantan dengan nama inkubatornya, SME Incubator. Seterusnya dipersilakan Dr. Muhammad Amin bin Muhammad dari Universiti Teknikal Malaysia Melaka dengan nama inkubatornya, Create Lab. Dan yang terakhir dipersilakan
Profesor IR Teknologis Dr. Julie Juliwati binti Muhammad dari Universiti Malaysia Kelantan dengan nama inkubatornya Innovation Incubator. Tahniah diucapkan kepada semua ketua inkubator yang terlibat. Terbang tinggi si burung helang, berkicau kenari sambil berterbangan. Insan cemerlang negara terbilang, anugerah diberi tanda kecemerlangan. Hadirin yang dihormati sekalian, pada pagi tadi telah berlangsungnya pitching competition yang bermatlamat untuk mengetengahkan keberhasilan produk pelajar berasaskan inovasi dan teknologi. Mereka telah dinilai oleh juri-juri dari Malaysian Research Accelerator for Technology and Innovation, MRANTI, Yayasan Inovasi Malaysia, YIM dan Majlis Amanah Rakyat atau MARA. Untuk makluman para hadirin, bagi tempat ketiga, penerima akan membawa pulang wang tunai bernilai ringgit Malaysia RM1,000 dan hadiah iringan. Tanpa melengahkan masa, diumumkan tempat ketiga pitching competition SEIP 2022 jatuh kepada Poly Agro FPMS dari Politeknik Muazzam Shah. Dipersilakan saudari Nurul Ainul Balkis binti Firdaus. Seterusnya, bagi naib juara, penerima akan membawa pulang wang tunai berjumlah ringgit Malaysia RM2,000 dan sijil iringan. Tempat kedua, pitching competition SEIP 2022 jatuh kepada Create Lab dari Universiti Teknikal Malaysia, UTM Melaka. Dipersilakan saudara Muhammad Azimuddin bin Muhammad Nur Azmi untuk menerima hadiah. Tahniah diucapkan kepada naib juara dan tempat ketiga, dan kini detik yang dinantikan telah tiba bagi pengumuman juara pitching competition SEIP 2022. Juara akan membawa pulang wang tunai berjumlah ringgit Malaysia RM3,000 dan sijil iringan. Juara pitching competition SEIP 2022 jatuh kepada Top Agro at UPM dari Universiti Putra Malaysia. Dipersilakan saudara Ahmad Syukri Yahya dan rakan-rakan untuk naik ke pentas bagi menerima hadiah. Tahniah diucapkan. Tahniah diucapkan kepada UPM, UTM dan Politeknik Muazzam Shah.
Hadirin yang dihormati sekalian, majlis diteruskan lagi dengan penyampaian anugerah inkubator terbaik, anugerah inovasi terbaik kategori produk, anugerah inovasi terbaik kategori perkhidmatan dan anugerah reka bentuk terbaik. Untuk makluman bersama, penerima-penerima anugerah akan menerima wang tunai berjumlah ringgit Malaysia 1,000 beserta sijil iringan. Bagi pemilihan anugerah inkubator terbaik, penilaian adalah berdasarkan kriteria-kriteria berikut. Ekosistem keusahawanan inkubator yang merangkumi prestasi syarikat pelajar yang dihasilkan berdasarkan jualan, saiz dan keboleh pasaran produk, peranan mentor yang jelas dan efektif, kewujudan inkubator, inkubator yang keterlihatan, pendanaan tambahan yang dijana, jaringan kerjasama profesional dan struktur pengurusan inkubator yang sistematik. Bagi anugerah inkubator terbaik, dipersilakan wakil Profesor Madya Dr. Wan Fairuz Wan Yaakob iaitu Dr. Nur Azlina Ismail dari Inkubator Digital Datapreneur UiTM Cawangan Kelantan. Tahniah diucapkan. Projek yang telah dilaksanakan adalah SM Agrotech, 4S Lee Enterprise, Scan for You Enterprise dan Digit Solution. Tahniah diucapkan. Seterusnya, bagi anugerah inovasi terbaik kategori produk. Bagi kategori produk, penilaian adalah berdasarkan kriteria-kriteria berikut. Ciri inovatif dan tambah nilai, kadar keboleh pasaran, model perniagaan yang lestari, strategi pengkomersialan serta impak sosial dan impak ekonomi. Tuan-tuan dan puan-puan, penerima bagi anugerah inovasi terbaik kategori produk, dipersilakan Dr. Siti Azma binti Yusof Elias Yusof dari Incubator EcoWorks by Marker Lab UiTM Cawangan Selangor di bawah projek Tinker Zone Store. Tahniah diucapkan kepada UiTM Cawangan Selangor. Baik, seterusnya bagi anugerah inovasi terbaik kategori perkhidmatan. Bagi kategori ini, inkubator akan dinilai berdasarkan ciri inovatif dan tambah nilai, kadar keboleh pasaran, model perniagaan yang lestari, strategi pengkomersialan serta impak sosial dan impak ekonomi. Penerima bagi anugerah inovasi terbaik kategori perkhidmatan dipersilakan Dr. Muhammad Amin bin Muhammad dari Incubator Create Lab University Technical Malaysia Melaka di bawah projek Ingenious City Solution. Tahniah diucapkan kepada University Technical Malaysia Melaka. Tahniah diucapkan. Dan bagi anugerah terakhir iaitu penyampaian anugerah reka bentuk terbaik. Bagi kategori anugerah ini, produk inkubator dinilai melalui kesesuaian penggunaan teknologi, prototipe dan medium lain untuk melaksanakan tugas status pembangunan projek, reka bentuk produk, perkhidmatan, estetik, keupayaan untuk meningkatkan skala ekonomi produk atau perkhidmatan dan persembahan yang menarik. Penerima bagi anugerah reka bentuk terbaik dipersilakan Profesor Madya Teknologis Dr. Nik Zulkarnain bin Khaizir dari Incubator Creativation Lab University Malaysia Kelantan Campus Bacho di bawah projek Rekayism.
Tahniah UMK atas anugerah yang diterima. Hadirin yang dihormati sekalian, pada tanggal 3 hingga 8 Julai 2022, seramai 3 usahawan pelajar Universiti Malaysia Kelantan yang juga merupakan peserta projek pembangunan dan pengantarabangsaan syarikat siswa UMK Nexus telah terpilih mengikuti Program Academic International Council for Small Business ICSB bertempat di Amerika Syarikat. Objektif program ini juga adalah untuk mengembangkan potensi 3 syarikat pelajar yang mana produk mereka telah dilahirkan melalui inkubator-inkubator di UMK untuk diketengahkan dan dipasarkan ke peringkat global. Atas kejayaan pengantarabangsaan tersebut, pihak universiti berbesar hati untuk menyampaikan anugerah khas pengantarabangsaan. Untuk itu dipersilakan Cik Salsabila Ahmad Jamal dari Fakulti Teknologi Kreatif dan Warisan FTKW Universiti Malaysia Kelantan serta para mentor UMK Nexus untuk tampil ke pentas menerima anugerah khas pengantarabangsaan ini. Tahniah diucapkan. Baik, tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah sebentar tadi. Hadirin yang dimuliakan, pada petang ini juga pihak Urus Tia amat berbesar hati untuk menyediakan satu lagi anugerah, iaitu anugerah reruai terbaik ataupun ruang pameran yang terbaik. Untuk makluman, sebanyak 25 reruai telah menyertai pameran pada hari ini dan pelbagai kreativiti telah ditampilkan dalam menyerlahkan ruang pameran masing-masing. Bagi anugerah istimewa ini, 3 reruai terbaik akan dipilih berdasarkan kriteria penilaian dalam aspek kekemasan, kebersihan dan hiasan, interaksi pelawat dan pengunjung, kreativiti dan informatif. Pemenang reruai terbaik akan membawa pulang wang tunai bernilai ringgit Malaysia 500 dan hadiah iringan. Untuk itu dipersilakan reruai terbaik yang pertama, Busy Biz Chiki bagi kategori bagi syarikat HNN Global Empire dari Politeknik Melaka. Dipersilakan wakil dari Busy Biz Chiki untuk menerima hadiah di pentas. Silakan. Baik, tahniah diucapkan. Baik, bagi reruai terbaik kedua, kita ingin persilakan SME Incubator bagi syarikat Cik Ita Ayam Salai dari Universiti Malaysia Kelantan, Pengkalan Cepa. Baik, yang terakhir, pempamer terbaik yang ketiga diberikan kepada Top Agro at UPM bagi syarikat Agrowers Industries dari Universiti Putra Malaysia UPM. Tahniah diucapkan.
Tahniah diucapkan kepada semua penerima anugerah. Semoga kejayaan yang diperoleh menjadi pemangkin kepada kejayaan di masa akan datang. Majlis juga ingin merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Yang Berbahagia Datin Nur Razah binti Omar, Setiausaha Bahagian, Bahagian Hubungan Antarabangsa, Kementerian Pengajian Tinggi dan Div-Div Kehormat atas penyempurnaan majlis penyampaian hadiah dan anugerah sebentar tadi. Sebagai tanda kenang-kenangan, majlis mempersilakan Yang Berbahagia Profesor Teknologis Dr. Arham bin Abdullah, Timbalan Naib Chancellor Penyelidikan dan Inovasi untuk menyampaikan cenderahati tanda terima kasih pihak universiti kepada Yang Berbahagia Datin Nur Razah binti Omar, Setiausaha Bahagian, Bahagian Hubungan Antarabangsa, Kementerian Pengajian Tinggi. Dipersilakan. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Div-Div Kehormat untuk mengambil tempat kembali di meja santapan. Terima kasih. Majlis merakamkan ucapan terima kasih atas penyampaian anugerah dan hadiah sementara tadi. Baiklah, dengan selesainya sesi penyampaian anugerah sebentar tadi, maka hampir sempurnalah sudah majlis kita pada hari ini. Lebat rumbia di Sungai Kedah, sayang senduduk di tepi muara. Penganan mulia terletak sudah, samalah duduk menjamu selera. Majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Div Kehormat dan para hadirin untuk menjamu selera. Dipersilakan. Baiklah, mewakili pihak universiti, saya memohon kemaafan atas segala kesilapan dan kekurangan sepanjang majlis ini berlangsung. Di kesempatan ini juga, majlis ingin mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan jutaan terima kasih kerana sudi bersama-sama kami dalam majlis pada hari ini. Sehingga itu saja daripada saya, semoga kita berjumpa lagi. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekian, terima kasih.